Yuk belajar huruf dan benda. A. Apel. B. Buku. C. Cabe. D. Daun. E. Elang. F. Foto. G. Gajah. H. Hiu. I. Iguana. J. Jeruk. K. Kerbau. L. Lampu. M. Mangga. N. Nanas. O. Obor. P. Palu. Q. Quran. R. Robot. S. Sepatu. T. Tomat. U. Ular. V. Vas. W. Wortel. X. X-ray. Y. Yo-yo. Z. Zebra.